Because I'm taking care of my mother. Tengok, welcome, welcome Singaporean. Majulah Singapura. Dia sudah maju perut dia semua. Sampai orang Singapura for mak punya 90th birthday. Ini Ichi. Paling kecil nama Ichi. Kau tengok kulit dia gebu macam anak dara lagi kau tengok ni. Walaupun Ichi, how old you dia? It's 76. Can you imagine? Look at her. She looks fabulous for 76. Apa dia pakai? Yalah, Lumia tengkok. Pun tak kedut macam gua. Gua punya lagi kedut. Lu tengok gua punya tengkok sudah macam ayam Belanda. Lu masih lagi gebu ah. Itulah dia. Apa sah Francis tak datang lelaki? Dia kata yang pencen. Ni all my cousin lah. Mak punya kakak punya anak. Dia ni kembar dua orang ni, tapi kembar tak tahu macam mana. Satu rupa sengit sikit, yang ni lagi sengit lah. Dua-dua pun sengit. Juliana ni Juliana, yang ni Joanna. Makan Joanna, aku tahu lah kau tak bawa gigi kau. Dia terlupa tinggal gigi palsu dia. She dare not to eat. So when she talk, never mind, just swallow lah. If you worse cannot, the satay I put in blender after masuk blender. Give you a straw there lah. And that one far, who are you exactly? In our, can you imagine kita jumpa selalu cousin kan? So from this side, your father kan? Tu lah, remember your father. So kita ni distant cousin lah. Macam tu, tu dia. So dia orang datang jauh, bukan apa ni nak pergi Genting. Kepala dia merabak ke tapi naik pergi Genting ni lah dia. Tauke besar. Tak kaya nasib lah . Yang ujung tu anak si Joanna, dia chef juga. Apa nama tu? Fred, dia macam Freddy cerita Flintstone je lah. Tapi nak ada kurus tau, Fred. How's work? Very talented chef ni. Anyway, enjoy. Nanti janganlah berhenti makan, tiba-tiba berhenti saja makan lah. Satay steak lah, the core is hot deh. Makan. Nanti kita nak keluar pergi restoran, nak ajak makan malam. Dia orang sampai tadi, baru sampai. Enjoy your high tea, I bring my mother sekejap lagi ya. Mom is just resting up there. Dia tengah tidur, biar dia rehat.